Restoran Mamak sentiasa menjadi tumpuan setiap perlawanan bola sepak yang berlangsung tak kira Liga Premier Inggeris ke Liga Jerman dan Liga Sepanyol dan sebagainya. Dan ia bertukar menjadi stadium seakan-akan sorakan orang ramai itu dapat didengar oleh pemain-pemain yang sedang beraksi di skrin besar dan sebagainya. Dan Piala Dunia menghangatkan lagi suasana di kedai Mamak dan Isra Khalid berada di sana untuk meninjau apa reaksi orang ramai selepas perlawanan Sepanyol dengan Netherlands sebentar tadi. Baik, hari ini saya berada di restoran ABC Big Town Cafe Jalan Kelang Lama untuk menyaksikan perlawanan kumpulan B antara Spanyol dan Belanda, di mana perlawanan ini sememangnya menjadi perlawanan tumpuan semua orang di dunia ini. Boleh dikatakan sebagai satu perlawanan ulangan Piala Dunia, final Piala Dunia 2010, di mana pada ketika itu Spanyol telah menang 1-0 jaringan oleh Andres Iniesta yang membawa mereka sekaligus menjadi juara dunia buat kali pertama. Dan pada malam ini berbeza pula keadaannya, di mana Spanyol telah dibenam 5-1 oleh Belanda, dua jaringan oleh Robin van Persie, dua jaringan oleh Arjen Robben dan satu daripada Stefan de Vrij. Dan memang keputusan pada hari ini memang mengejutkan kerana juara dunia telah kalah bukan 1-0, bukan sikit, tapi 5-1. Jadi bersama saya sekarang ialah salah seorang penyokong Spanyol, Effie. Effie, apa dah jadi dengan Spanyol sekarang? Main Spanyol hari ini saya tengok memang tak okey lah, tapi saya tengok Belanda hari ini memang hebat gila lah. Memang hebat. Okay, Effie, tengok kelemahan pasukan Spanyol dekat mana? Kelemahan Spanyol dekat dalam passing dia, defend dia. Hari ini saya tengok memang tak okey lah. Saya tengok pun daripada mula game tadi, dia punya gaya permainan passing dia tu pun memang out. Belanda pula bermain dengan kemas. Jadi kekalahan ni, apa pandangan Evi tentang peluang Spanyol untuk menjuarai Piala Dunia buat kali kedua? Juara. Tak tahu lagi. Tak tahu lagi. Mungkin lepas ni dia boleh repair ke? Tapi saya tengok mungkinlah apa ni boleh repair baliklah tu. Harapkan. Ha, harap boleh. Siapa tak nak tim apa tu? Team favorite kita menang kan. Okey. Dan semestinya kalau kita tengok bola ni memang syok kalau tengokkan Mamak. Dan bersama saya sekarang ialah pengarah urusan ABC Big Town Cafe ini, Mr. I'm Mr. Shiham. Mr. Shiham. Okey, Mr. Shiham. Macam mana you tengok crowd dekat you punya kedai ni since startnya World Cup ni? How's the crowd? Okey, terima kasih Esra Wani. We feel it's a very big crowd. Banyak orang sini. We never expect this much of crowd over here. We couldn't control the people. Ada orang tak cukup staff control. But you know, I think it's a plus point. I'm over here and watching at the match, so I can maybe you know provide some extra staff to you know control the customers. Memang ramai lah. Lagipun hari ini perlawanan tumpuan Belanda dengan Spanyol. So memang orang busu-busu. So you tengok, orang nak tengok bola sepak, especially bila big games ini dekat Mamak. So kenapa you tengok how, the culture of Malaysian people tengok bola kat Mamak, sedangkan diorang boleh tengok dekat rumah. So you rasa apa excitement dia tengok dekat Mamak? Okay, the first reason, main reason, diorang tengok sini ada big screen, so we provide big screen to watch the match, and plus you know one more thing, you know, cheer up crowd. Ada orang banyak sini lagi, you know, like both of the team party will be here. So diorang boleh cheer together and watch the match together on with the big screen, and plus have the teh tarik with the roti canai panas. If they watching at home, I don't think so they can get this kind of you know hot foods and you know this kind of services, cheering and all. So that's the main reason that they are visiting. Meskipun kadang-kadang kalau tengok dekat rumah, TV tengok kita, bukan kita tengok TV kan. Okay, tadi game tadi Belanda dengan Spanyol, you sokong mana? Tak mau tanya. Si Spain ni. Sorry. Okay, so Effy, pandangan Effy, pilihan Effy, siapakah yang bakal menjuarai Piala Dunia tahun ni? Tahun ni Brazil lah. Brazil. Kenapa? Kenapa Brazil? Sebab semalam ni dah menang kan. Belanda pun ada peluang tak?
Tapi sebab Spain dah kalah, saya memang sokong Spain. Tapi Spain dah kalah, saya pilih Brazil pula. Lalang, jadi lalang ni. Okay, so you pilih siapa yang bakal jadi champion World Cup kali ni? You tahu saya support Spain, so of course I would like to say Spain, but no chance for Spain. I know that. Looking at this game, so Brazil, of course. Brazil. Yeah. Okay. Saya pun Brazil. So sama-sama kita Brazil. Jadi itu dia komen kenaan dengan perlawanan tumpuan pada hari ini, Spanyol Belanda. Spanyol dibenam oleh Belanda 5-1. Sememangnya satu perkara yang menyedihkan buat penyokong-penyokong Spanyol. Kepada penyokong Spanyol, janganlah bersedih. Masih ada lagi ruang untuk pembaikan oleh kumpulan kesayangan anda. Dan kepada penyokong Belanda, tahniah diucapkan.